Dalam perkembangan lain, berhubung isu perolehan aset ketenteraan seperti kapal tempur pesisir LCS, Perdana Menteri menjelaskan tindakan sewajarnya telah diambil dan ia tidak pernah diabaikan begitu sahaja. Tegas Perdana Menteri, agensi bertanggungjawab telah menjalankan siasatan. Malah pihak terlibat dalam penyelewengan didakwa di mahkamah. Tindakan dah pun diambil. Menteri Pertahanan telah pun membuat statement beberapa kali. Sama ada dia tak baca ataupun dia sengaja tak nak ambil tahu apa yang berlaku. Datuk Hisham dah pun membuat penjelasan. Syarikat yang terlibat daripada Perancis, saya difahamkan, telah pun bersetuju untuk meneruskan projek itu bersama dengan Boston. Saya difahamkan melalui media lah.